一个，给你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 ，一对。Yang bagi saya betai. Nah. Nah, you wanna fight, ha? Hah? Hah? Begini, ya? Okay. Okay, dia ada. Sakit, sakit, sakit. Bang! Mati kau! Mati kau! Banyak tu! Elah, banyak, banyak ni bahagia, banyak ni bahagia. Dia RM5. Jom, let's go. Jom, jom, jangan, jom, jangan, jom. Benda tu bahaya, jom, jangan. Aku ya. Ya, kemanya ni tak laku. Buang dia. Buang. Mati kau. Mati, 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 mati. Hey, Bobby. Siapa mana tru ni ni, tru tamu ni. Ni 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 ni. Oh, yes. Ada monster dekat ship. Jom hati. Jom hati. Alright, alright, alright. We're coming, me and Shai is coming. I'm gonna die, I'm gonna die. Wait, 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 ni, ni, ni. Direct sebenarnya. Tak, benda tu kat dalam ah. Ye, you do. Mati dah ke semua orang? Ui! Syah, syah, syah. Ui, shit. Syah, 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 syah. No turning back, no turning back. Let's go, let's go, let's go. Sorry, sorry, sorry. Baby, baby, I'm down. Cepat, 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 I think die. Lipas. Lipas. Oi, oi. Stylo tu. Handsome. Oh nice, nice. Pukul dia, pukul dia, pukul dia, pukul dia. Yeah, yeah. Penat bodoh. Aku mana? Aku mana dia? Tak boleh. Belakang ada tu. Wah! Aku tu. Oi, jom jom jom. Oh, Aki matikan. Alright. Oh shit. Oh shit. Aku mana dia? Aku pada bontot dia. Damn. Mana? Oh ya, itu. 3. Oh. What the fuck is that? Ah, pintu pintu pintu. Afika ni buka pintu, tutup pintu. Oh, maksudnya ada benda tu. Okay, okay. Oh, masih Afika tolong halangkan. Alright. Thanks, thanks, thanks. Oh, buka dulu pula. Yeah. Kenapa Afika tutup pintu tu? Ui, macam ni lah Afika. Afika perangkap ke sini. Okay, okay. Ada benda tu. Depan kau ada pintu juga tau. Dekat depan street tu. Ya. Shit shit, space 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 space. Boleh dengar dia punya kaki. It's coming, it's coming. Ada master. Ada master. Afika buka pintu dia juga. Afika buka pintu dia. Turi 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 turi. Ayu yang badan muka samsul bergedik dengan perempuan lain. Kalau you dengar ni. Ini karma you. Oh, batik lah. Guys, kenapa Afika tak nak buka? Alamak. Dasar lah kita cukup satu. Sekejap. Before kita bergerak, kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma berkana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Let's go. Tengok perspektif dia lah. Ya Allah. Actually gas leak tu boleh tutup lah. Oh boleh tutup? Slime lah. Oh slime lah sini. Kita bagi Syah. Nice. Jangan di sini ada anjing. Jangan lagi. No. Jangan. Kita insaf. Kita insaf. Juga. Oh no. Nak makan jari je. What the fuck? Yeah. Siapa kau nak monitor? 02 ke? Nak monitor Nizam ke? Nak monitor? Ada slime. Oh, ada slime.
babi, babi. Shopee Express. Shopee ni. Eh, ayo mati, mati, mati.